Dominasi mutlak Malaysia di langit Asia. Di persimpangan dua lautan terpenting dunia, Selat Melaka dan Laut Cina Selatan, bukan sekadar laluan perdagangan global, ia adalah medan catur kuasa-kuasa besar. Bertahun-tahun lamanya sebuah negara di Asia Tenggara memilih untuk mengalah di dalam senyap, mengamalkan diplomasi berhemah dan merendah diri dengan armada udara yang kecil. Namun, bagaimana jika paradigma itu berubah secara total? Bagaimana jika doktrin diplomasi disokong oleh kuku besi pertahanan yang tidak mampu ditembusi oleh sesiapa pun? Selamat datang ke era baru. Sebuah realiti di mana Malaysia tidak lagi sekadar mempertahankan sepadannya, tetapi mendominasi angkasa Asia secara mutlak. Teras utama di dalam doktrin udara Malaysia yang baru adalah gandingan armada pesawat pejuang yang digeruni. Sebuah ekosistem peperangan yang kompleks, menggabungkan kebijaksanaan teknologi barat, kekuatan fizikal Blok Timur dan kepintaran sistem maklumat angkasa yang tiada tandingan. Dan di kemuncak piramid kuasa ini, bertindak sebagai tulang belakang dan arkitek pemusnah utama TUDM adalah jet pejuang halimunan generasi kelima tercanggih Rusia, Sukhoi Su-57E Falcon. Terbang megah membelah kegelapan malam dari pangkalan udara Gong Kedah. Su-57E adalah pemangsa halimunan yang mengawal keseluruhan ruang udara. Menggunakan sistem radar SH-121 Multifunctional Radio Electronic System MIRES yang merangkumi radar ESA N036 BLK pada muncung dan bahagian tepi sayap. Su-57E mampu melihat menembusi kabus peperangan tanpa dikesan oleh sesiapa pun. Ia bukan sekadar jet pejuang, ia adalah pusat arahan taktikal halimunan di garis hadapan. Melalui sistem komputer kecerdasan buatan dan data link selamat, Su-57E bertindak sebagai tulang belakang yang memandu pergerakan pesawat lain di bawahnya. Malah, Su-57E juga bertindak sebagai pengebom strategik halimunan yang membawa maut. Di dalam takungan senjata dalamannya, Internal Weapon Bay, ia menyembunyikan bom pintar berpandu satelit KAB-500S, peluru berpandu taktikal KH-59 MK2 yang bersiap sedia untuk meranapkan pangkalan utama musuh daripada dalam senyap. Di bawah payung perlindungan halimunan Su-57E, armada maritim strike negara digerakkan dengan kombinasi yang mengejutkan. FA-18D Hornet dan FA-50 Blok 20. Armada veteran Hornet TUDM telah disuntik steroid ketenteraan yang radikal, meningkatkan keupayaannya setaraf dengan standard Super Hornet Blok 2 milik Tentera Laut Amerika Syarikat. Muncungnya kini dilengkapi radar AN/APG-79 ESA yang revolusioner untuk mengesan sasaran maritim berskala kecil dengan ketepatan ultra tinggi. Bagi menyokong Hornet di barisan serangan maritim ialah lebah pembunuh terbaru, FA-50 Blok 20 buatan Korea Selatan. Di dalam muncungnya yang kecil, tertanam radar Ration Phantom Strike ESA yang ultra ringan tetapi mempunyai kuasa jejakan yang sangat dahsyat. Dengan kepantasan Mark 1.5, skuadron FA-50 Blok 20 memburu rapat di atas permukaan air. Sesiapa sahaja boleh memiliki jet pejuang yang pantas. Sesiapa sahaja boleh membeli misil yang membawa maut. Namun di dalam peperangan moden, sesiapa yang menguasai maklumat, dialah yang menguasai takdir. Di lapisan stratosfera terbang megah Sub Global Eye Airborne Early Warning and Control AWACS. Inilah mata angkasa milik Malaysia. Menggunakan radar Erie Eye ER Extended Range dengan teknologi gallium nitride, Global Eye mampu menembusi sebarang taktik halimunan dan gangguan elektronik musuh daripada jarak lebih 550 km. Global Eye menghantar koordinat musuh secara langsung melalui jaringan data link 16. Dan jika ada misil musuh yang terlepas di daratan pantai sistem mirat terbaik dunia KM-SAM Blok 2 Cheonggong tu yang dilengkapi dengan radar 3D pelbagai fungsi ESA, bersiap sedia melancarkan misil berteknologi hit to kill pada kelajuan Mach 5 bagi memadamkan sebarang ancaman daripada bumi. Bayangkan satu simulasi berskala penuh di Laut Cina Selatan. Satu angkatan petugas armada laut musuh telah mara memecah ombak di posisi hadapan megah berlayar kapal pemusnah peluru berpandu kelas berat Type 055 Destroyer, disokong rapat oleh dua buah kapal frigate pertahanan udara Type 052D Destroyer. Di tengah-tengah formasi bertaring ini,
Sebuah kapal pengangkut pesawat gergasi bersiap sedia melancarkan jet pejuang J-15 Flying Shark mereka. Dari ketinggian 35,000 kaki, penderia Iri IER pada Sub-Global Eye TUDM mengunci koordinat mutlak armada tersebut. Data disalurkan terus kepada Su-57E Falcon yang sedang meluncur senyap di ruang udara tinggi. Bertindak sebagai komander udara, Su-57E mengarahkan serangan maritim bermula. Siren berbunyi amaran, semburan caf dilepaskan, radar kita diganggu. Jerit pegawai taktikal kapal Type 055. Musuh di dalam keadaan panik apabila sistem pertahanan mereka gagal menjejak serangan halimunan. Dari arah bawah awan, armada FA-18 di Hornet QDM dan FA-50 Blok 20 muncul menyapu permukaan laut. Menggunakan radar AN/APG-79 ESA dan juga Ration Phantom Strike ESA. Juruterbang QDM mengunci sasaran. Hornet melancarkan peluru berpandu siluman AGM-158 JSSM-ER daripada jarak selamat. Manakala skuadron FA-50 Blok 20 melepaskan gelombang misal anti kapal Harpoon secara serentak. Misal-misal ini terbang rendah, hanya beberapa meter di atas permukaan laut. Sea skimming. Boom! Dua misal JASSM-ER merempuh tepat ke bahagian tengah kapal Type 055 musuh, memotong struktur kelulinya sehingga meledak marak. Kapal-kapal Type 052D sebagai pengiring pula dihujani peluru berpandu daripada FA-50, menenggelamkan mereka ke dasar laut di dalam sekelip mata. Melihat armada laut mereka hancur, kapal induk musuh sempat melancarkan 2 skuadron jet pejuang J-15 Flying Shark bagi membalas dendam. Mereka cuba memburu pesawat pengebom Su-57E kita. Namun mereka terpaksa melepasi barisan Algojo udara TUDM terlebih dahulu. Sukhoi Su-30 MKM dan JAS 39 Gripen E. Pertempuran udara jarak dekat, dogfight yang paling epik di dalam sejarah Asia bermula. Di ruang udara yang gawat, jet J-15 musuh cuba mengunci Su-30 MKM daripada belakang. Namun juruterbang TUDM telah menarik tuas, mengaktifkan sistem enjin tujahan vektor thrust vectoring AL-31FP pada Su-30 MKM. Jet pejuang berat negara melakukan manuvra ekstrim Cobra Pugachev. Muncung Sukhoi menegak 110 darjah di udara, membrek secara mendadak di dalam masa sesaat menyebabkan jet J-15 musuh terlajak di hadapan. Di dalam posisi bertukar arah, radar NIP N011M Bar Spesa pada Su-30 MKM terus mengunci jet musuh tersebut daripada jarak dekat. Pemicu ditekan dan misal R-73 dilancarkan, meletupkan jet J-15 musuh menjadi bola api di langit. Di dalam pada masa yang sama, jet J-15 musuh yang lain cuba melepaskan misal jarak dekat ke arah Sukhoi kita. Namun dari arah titik buta mereka, JAS 39 Gripen E menerkam laju. Menggunakan penderia inframerah Leonardo Skywatch G-IRST di dalam keadaan radar senyap, Gripen E menyelinap masuk tanpa amaran. Dengan menggunakan radar Selex ES Raven ES-05 ESA yang berputar, juruterbang Gripen mengunci baki 3 jet musuh yang sedang panik. Gripen melepaskan peluru berpandu Meteor BVR dan misal jarak dekat Iris-T. Dengan keupayaan manubra Gripen yang lincah pada rating 9G, ia mengalir gempuran musuh dengan mudah manakala misal Meteor mengejar dan memadamkan jet J-15 musuh daripada ruang angkasa. Namun, di sebalik pertempuran hanga jet-jet generasi keempat itu, di lapisan stratosfera yang paling gelap, sebuah ancaman berdarah dingin sedang mengintip. 2 buah jet pejuang halimunan terbaru buatan musuh, J-35 Mighty Dragon, meluncur laju tanpa memancarkan isyarat radar. Mereka adalah pemangsa generasi kelima yang direka untuk memburu di dalam senyap, mencari kedudukan komander udara kita. Tetapi mereka melakukan satu kesilapan besar. Mereka menyangka langit ini milik mereka. Di dalam kokpit Su-57E Falcon QDM, skrin paparan taktikal memancar jingga. Sistem penderia pasif 101 KS Atoll pada Su-57E telah mengesan gangguan haba kecil daripada enjin J-35 musuh daripada jarak jauh. Menggunakan radar CCN 036B1-01 ESA, juruterbang QDM tidak menembak dari arah hadapan, sebaliknya melakukan gerakan menyending, memotong sudut jejak radar musuh.
Dua jet gergasi halimunan tercanggih dunia kini berdepan satu sama lain. Dua raja halimunan bertembung di ruang udara Asia. Jet J-35 musuh cuba melepaskan misal jarak jauh PL-15. Namun Su-57E TUDM bertindak dengan kelajuan luar biasa. Dengan sistem super maneuverability, Su-57E melakukan manubra Frolov Chakra, pusingan 360 darjah penuh yang mustahil di ruang udara sempit, sekaligus menyebabkan misal musuh hilang kunci dan meledak kosong di awan. Penonton dan penganalisis ketenteraan luar yang menyaksikan data radar ini pasti terpukau, tergamam melihat bagaimana sebuah jet seberat 30 tan mampu menari mengikut rentak maut, melanggar segala hukum fizik penerbangan. Sambil meluncur menegak ke atas, sistem SH-121 Mires pada Su-57E mengunci kedudukan fizikal J-35 musuh. Pintu takungan dalaman bawah sayap terbuka di dalam masa 0.4 saat. Misal pencari haba jarak dekat R-74M2 diluncurkan keluar. J-35 musuh cuba melakukan pemecahan kecemasan dan melepaskan suar-suar flash. Tetapi kecerdasan buatan pada misal R-74M2 telah menapis umpan tersebut. Boom! Jet halimunan kebanggaan musuh J-35 Mighty Dragon berkecai menjadi serpihan besi buruk, jatuh menyembah permukaan air laut China Selatan. Satu pemandangan yang mengesahkan bahawa strategi pertahanan Malaysia kini berada di tahap yang tidak lagi boleh dicapai oleh fikiran biasa. Apabila ruang udara dan laut telah dibersihkan sepenuhnya oleh gandingan Su-57E, Su-30 MKM, Gripen, Hornet dan FA-50, giliran tulang belakang utama melakukan pukulan maut yang terakhir. Sukhoi Su-57E Falcon meluncur turun dari ketinggian stratosfera terus ke atas koordinat kapal pengangkut pesawat musuh yang sudah lumpuh tanpa perlindungan. Pintu takungan senjata dalaman utama Su-57E terbuka senyap. Bom pintar berpandu satelit KAB-500S dilepaskan tepat daripada udara. Bom gergasi itu menjunam membelah bumbung dek penerbangan kapal induk musuh, mencetuskan rantaian letupan besar yang menenggelamkan simbol kemegahan musuh ke dasar lautan. Satu kemenangan mutlak yang bersih. Peta kekuatan Asia telah ditulis semula oleh sebuah negara yang dahulunya memilih untuk diam. Strategi pertahanan gila ini, gandingan maut ini akhirnya membuktikan bahawa di bawah panji TUDM, langit Malaysia tidak akan pernah boleh dijajah semula. Ini adalah sekiranya. Tapi manalah tahu akan jadi seperti yang kita sangka kan? Berangan ni free je bro. Harap korang panjangkanlah angan-angan ni menjadi satu doa. Okey, ciao dulu.